Hey, Ape, ready or not? Come now. Yes! Aku menang! 21-19! Kim, lama kau sedang main? Uncle, lama sudah kami tunggu ni. Hah? Uncle? Tua sangat ke aku ni? Kalau nak main, tunggu sambil kita habis. Bang, bagilah cek sikit. Hello, you tahu kita orang siapa tak? Siapa awak? Ish, budak kecil ni. Pergi main jauh. Let us play lah. Siapa cepat, dia dapatlah. Okeylah, Liz. Kita lawan 3 poin. Kalau kita menang, apa kena pakai kita main? Tapi, kalau korang kalah, ketuk ketampi 100 kali, okey? Ya. Yeah. Satu, kosong. Alah, korang main congkak je lah. Ha! 98. 99. 100. Eh, Joseph, bagaimana tu? Joseph, berbayarlah. Orang tu terror. Kau nak kita bermanang pun. Joseph, desi siapa kau pakai tu? Muhtadari lah. Kenapa? Kau rasa kalau Muhtadari senang bertanggung macam kau ni, would he become a champion? Would Panda Leila Rinong be the first Malaysian female Olympic medalist? Or would Dato Nicole Dewi become world best? What about the Thomas Cup heroes? Rasa Sidik? Fokok Tiong? Muhtadari Hari? A.K.A. Semua! Kalau kita bertanggung sekarang, seluruh hidup kita akan mudah mengalah. Bolehkah kita mengalah? Boleh! Bolehkah kita berserah? Boleh! Walau sejuta kali pun kita kena ketuk ketampi, kita akan kalah dengan hantu itu. Jika kau fikirkan kau boleh, kau hampir boleh melakukan. Jika kau fikirkan ragu-ragu, usahamu tidak benar. All Malaysian, the fighting spirit is in you. Never ever give up. Percayalah pada diri. Kejayaan pasti akan tiba. Jika kau fikirkan kau boleh, kau boleh.